Okey, hari ni saya akan ajar macam mana nak edit video dalam YouTube. Okey, first sekali pergi cari YouTube. Search for YouTube. And then click. Okey, bila dah sampai kat YouTube, first sekali sebelum edit biasanya kita akan upload video lah. Okey, upload before untuk kita masukkan video tu, kita pilih dia punya view dia, public, unlisted or privacy. Tapi biasa untuk kita edit dulu sebelum kita postkan dia, kita akan pilih private. Okey, bila private, kita select lah file apa yang kita nak. Okey, saya skip sebab saya dah ada. Okey, kemudian bila dah ada dekat set asal kita semula, kita pergi kat My Channel. Okay, and then pergi dekat Video Manager and then klik kat Video Manager. Okay, untuk kita edit video kita, untuk kita buat video baru, kita pergi dekat Create and then pilih Video Editor. Okay. Okay. Bila dah pilih video editor, pilih video mana yang kita nak. Bagi contoh, saya ambil video sini, satu. Okay. Pausekan dia. Okay. Ini timeline. Mungkin masa mula-mula buka, timeline dia nampak kecil macam ni. Jadi nak besarkan timeline dia, besarkan sampai kita boleh tengok video bahagian mana yang kita nak cut. Macam ni dia punya berapa second per second per second. Senang sikit lah kalau kita nak cut nanti. Okay, sebagai contoh. Okay, sekarang untuk mudahkan kerja kita, tengok dulu video ni sampai habis. Lihat sampai kita perhati betul-betul bahagian mana yang kita nak dan bahagian mana yang kita tak nak. Okay, bila dah settle, kita tekan pause. Contoh, saya nak cut minit 16 saat. Okey. Bila saya nak potong video ni, mungkin okey, saya potong. Okey. And then saya tak nak bahagian 16 saat depan ni. Saya tekan pangkah dekat sini. Okey. Lepas tu saya akan trim lagi, tengok yang mana lagi bahagian yang saya tak nak. Contoh, okey, contoh tengah-tengah. Kalau saya tak nak tengah-tengah, saat 34, saya split clip kat dia. Okey, and then saya pergi, contoh saya tak nak minit saat ke 34 ke saat 41, 44 sorry. And then saya akan split click here. Dan saya akan padam. Okay. Dia boleh jadi dekat mana-mana bahagian, bahagian lain. Untuk dia akan terus play video ni. Tapi kalau nak memudah kita, kita pause dululah. Okay. 1 minit 30. Contoh saya tak nak video last sekali. Okey, saya nak sampai 1 minit 18, 19. Saya cut lagi. And then saya terus padam yang belakang. Okey. Contoh, kalau saya nak bahagian belakang, bawa ke depan. Okey, pergi kat bahagian yang saya nak. Contoh 1 minit 5 saat, saya split kat dia. And then contoh dekat saat 34 ni, saya ada split screen satu sini. Boleh tengok sini, test satu dan test dua. And then saya nak bawa dia pergi ke tengah-tengah, just click and then drag. Okay, sekarang dia dah ada dekat tengah-tengah. Sekarang boleh lihat contoh dia. Kita pergi dekat. Okay. Okay, tengok. Dia akan terus pergi ke. Ah, nampak.
Terus pergi ke situ. Okey. Ini nanti tengok. Ha, nampak. Ini video contoh dia. Okey. Bila dah selesai semua, bila dah rasa macam dah okey. Lepas tu pula kita kena buat satu tajuk. Contoh tajuk dia. Video SOP kenalah buat video yang kena. Tajuk dia kena dengan apa yang kita nak sampaikan. Okey. Contoh, how to packing chili. Okey, tulis kat situ tajuk dia, how to packing chili dalam kurungan SOP packing 1. Tutup kurungan. Contoh, how to packing chili dalam kurungan SOP 1. SOP besar. SOP packing 1. Tutup kurungan. Ini bagi memudahkan bila nanti nak cari balik video tu. So you tahulah kan mana satu video. And then create, bila dah selesai tulis, create video. Okay, jangan khawatir, memang dia akan keluar macam ni. So just tunggu dulu, dia tengah posting video ni, nanti boleh check balik lah. Okay. Boleh pergi dekat kita punya channel balik lah kalau nak lihat nanti. Lepas tu pergi dekat my channel. Okay. Video manager. Okay. Sekarang tengok. Sekarang ni dia tengah dalam progress lagi lah. Kita boleh terus edit info. Kalau contoh kita tersalah tulis SOP video ni, kita boleh ubah. Yang ni pun kita boleh padam. Okay. Untuk private pula, kalau video ni kita nak sampaikan dekat orang lain, kita kena buatkan dia dekat public. Bagi orang lain boleh tengok lah video kita. Kalau tak, tak boleh lah kan. Okay. And then kita just tulis publish. Click publish. Sorry. Dashboard. Yang kita lihat, video tadi dah siap. So kita try. Okay, dah keluar. Okay, kalau kita nak edit balik, kita just info setting. Tukarlah apa yang rasa kita nak tukar. And then just save change. Okay, itu je. Selamat mencuba.